Seterusnya, Badanan Pembangunan Teknologi Malaysia atau MTDC mengumumkan salah satu syarikat pelaburannya, Three Rand Berhad, akan disenarai di pasaran ACE Bursa Malaysia bermula 6 November ini. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan MTDC, Muhammad Hazani Hassan berkata pencapaian ini penting bagi perjalanan perniagaan mereka. Dan MTDC juga turut berbangga dalam membantu mencapai tahap tersebut. Menurut Muhammad Hazani, dengan penyenaraian Three Rand di bursa saham, membuktikan syarikat tempatan berkemampuan untuk bekerjasama dengan syarikat multinasional lain. Itu menunjukkan peranan MTDC dalam membangunkan syarikat-syarikat berinovatif di Malaysia, syarikat PKS di Malaysia berjaya. Dan di samping itu, dengan sumber kewangan dan sumber nasihat semua, kita telah berjaya membimbing, bekerjasama, kolaborasi dengan syarikat Three Rand dari tahun 2016 hingga sekarang untuk diapungkan di saham Bursa Malaysia. Dan berkata demikian pada pelancaran prospektus tawaran awam permulaan IPO di Ibu Negara pada Rabu. Tambah Muhammad Hazani, MTDC telah melabur RM8.8 juta dalam Three Rand Berhad di bawah program Dana Pertumbuhan Perniagaan bagi membantu syarikat tersebut memperluaskan inovasi ke peringkat serantau dan juga global. Terlepas itu, Ketua Pegawai Eksekutif Three Rand Berhad, Kodim Kuan, teruja dengan prospek serta peluang pertumbuhan berterusan yang disediakan. Their trust actually underscore confidence in the potential of Three Rand to be a long-term value partners and creation. And of course, MTDC has been giving us some good mentorship as well as coaching to establish our better regional business. Three Rand Berhad merupakan peneraju dalam penyelesaian automasi dan perkhidmatan kejuruteraan dengan tumpuan utama pada sektor semikonduktor, elektronik dan juga perbuatan.